di Stadium Nasional Bukit Jalil nanti. Lepas Arif Aiman cantik. Arif Aiman bersama nanti di tengah. Kuisan. Clearance dilakukan oleh Taiki sebentar tadi. Menjadi rampas oleh Sadir Ramdhani. Dikejar oleh Matthew Davis. Sao lepas Sadir Ramdhani. Amri menanti. Oh, satu tackle kemas dilakukan oleh Feroz Baharudin. Oh, layanan kad merah untuk Feroz Baharudin. Feroz Baharudin, pemain muda benteng pertahanan JDT, mengutip kad kuning yang kedua pada perlawanan ini untuk layanan kad merah. Saya nampak ia adalah tackle bersih daripada Feroz Baharudin, kerana apabila dia melakukan terjahat, ada sentuhan daripada bola daripada Sadil Ramdhani. Yes, dia telah memenangi bola tersebut. Dan saya tak faham mengapa dia diberikan kad kuning yang kedua. Saya tak nampak seperti ada follow through yang begitu kasar daripada Feroz. Saya rasa tackle yang bersih daripada Feroz. Dan ini memberikan peluang kepada Sabah. Ya, walaupun 1-0 saja, kini menjadi lebih penting save yang dilakukan oleh Damian Lim.